padanya fidyah. Yang ni kita kata orang yang tidak berpuasa yang wajib kepada dia dua perkara. Yang pertama wajib qadak. Yang kedua wajib fidyah. Siapa? Maka ada dua orang. Ada dua orang. Al-awwal yang pertama. Al-iftaru li khawfin ala ghairih. Seseorang yang berbuka puasa kerana takutkan kepada orang lain. Li khawfin ala ghairih. Yang ni terjemahannya muka surat 51 tuan-tuan di bawah tu. Berbuka yang mewajibkan kodok dan fidyah ia juga terbahagi ia terbahagi kepada dua. Dia tak ada ia juga ia terbahagi kepada kepada dua. Yang pertama berbuka kerana khawatir keselamatan orang lain. Contohnya ibu yang mengandung yang takut kepada keselamatan anak di dalam kandungannya maka dia tak berpuasa disebabkan itu maka dia wajib qada dalam masa yang sama dia wajib fidyah kerana yang dia takutkan adalah keselamatan anak dalam kandungan dia jadi ini dalam bahasa Arab disebut sebagai al hamil iaitu ibu yang mengandung yang pregnant sama juga dengan al murdiah ataupun al murda ah seorang kita kata kalau menyusukan ni hanya orang perempuan saja tak ada istilah murdiah dah murdiah saja sama juga Al-Hamil. kita tak kata alhamilah kita kata wanita hamil sebab hamil tu sendiri dah merujuk kepada orang perempuan saja mana ada lelaki mengandung jadi tak ada muzakkar bagi hamil hamil ni memang merujuk kepada muannas alhamilu wal murdiah wanita yang hamil dan wanita yang menyusukan anak ada orang perempuan dia susukan bayi dalam uh, bayi dia yang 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 ni kerana dia takut keselamatan nyawa bayi dia. Jadi dia pun tak puasa. Maka orang seperti ini dia wajib dua benda, yang pertama wajib ganti, kedua wajib fidyah. Fidyah ni memberi makan kepada orang miskin, tuan-tuan mengikut bilangan hari yang dia tidak berpuasa. Mengikut bilangan hari yang dia tidak berpuasa. Jadi tuan-tuan boleh letak di situ di situ apabila dikatakan berbuka kerana khawatir keselamatan orang lain. Orang lain tu tuan-tuan boleh letak anak dalam kandungan ataupun anak yang kita sedang menyusu. Anak yang kita sedang susukan. Yang ini bagi orang perempuan saja. Yang kedua, tuan-tuan dan perempuan saya muliakan. Wasani al iftaru ma'a ta'khiri qada'in ma'a imkanihi hatta ya'ti ramadhanun akhar Terjemahannya berbuka dengan disertakan dengan melewat-lewatkan ganti sedangkan dia mampu sehingga datangnya Ramadan yang seterusnya sehingga datangnya Ramadan yang seterusnya Maka apa yang kena kepada dia tuan-tuan? Dia kena ganti dan dia kena apa satu lagi? Dia kena fidyah. Dua-dua ni kena kepada dia. Sebab kita sedang menceritakan ma yalzamu fihil qadak wal fidyah iaitu yang mewajibkan ganti dan fidyah mereka tu merujuk kepada dua orang. Yang pertama, orang yang berbuka atau tidak berpuasa kerana takutkan keselamatan orang lain seperti ibu mengandung dan wanita yang menyusukan anak. Yang kedua, orang yang tidak berpuasa ataupun dia dalam masa yang sama dia melewatkan ganti dalam keadaan dia mampu berpuasa sehingga telah masuknya Ramadan yang berikutnya. Saya bagi contoh mudah faham. Katalah saya tak berpuasa dalam bulan Ramadan pada tahun ni. Jadi saya wajib ganti. Contohnya saya sakit ada satu hari. Jadi saya tak berpuasa dalam bulan Ramadan tu satu hari kerana sakit. Boleh jadi demam, tak larat sangat. Selepas berlalunya Ramadan, saya wajib untuk menggantikan puasa tersebut. Wajib untuk menggantikan puasa tersebut berdalilkan firman Allah Subhanahu wa taala ya amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فما كان أيام فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله. wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ta Tuan-tuan hadirin dan hadirat saya wajib untuk qada tu wajib tu bukan wajib alal faur maknanya bukan sesegera yang mungkin wajib sebab kita ni berbuka puasa tadi atau tak berpuasa jadi sebab sakit ada keuzuran bukan kita sengaja jadi kewajipan tu dia panggil wajib muasak. Tuan-tuan pernah dengar istilah wajib muasak. Iaitu kewajipan yang tempoh masanya panjang. Sehingga selagi belum masuk Ramadan yang setahun depan ni. Macam tahun ni Ramadan 1446 yang kita lepaskan pada bulan 3 hari tu. Apa nama Ramadan 1447 sekarang ni belum masuk lagi. Sekarang kita masih berada pada bulan Jamadil Awal tuan-tuan. Bulan yang kelima. Bagi tahun 1447 Hijrah. Muharram, Safar, Rabi'ul Awal. Rabi'ul Akhir, Jamadil Awal. Sekarang ni Jamadil Awal. Jadi Jamadil Akhir. Rejab, Syaban, Ramadhan. Ada 4 bulan lagi untuk kita menyambut bulan Ramadhan. Jadi ada 4 bulan lagi. Kalau orang yang Ramadhan baru ni, ni. Yang awal bulan 3 hari itu tu. Yang dia belum ganti. Dia ada 4 bulan lagi masa untuk ganti ni. Kalaulah dia tak tak ganti-ganti juga puasa dia itu dalam tempoh 4 bulan ni dan masuk Ramadan tahun depan. Yang mana jangkaannya wallahu alam saya rasa pada bulan 2 pada hujung bulan 2 tuan-tuan 2026. Tadi saya heh, tengok takwim tahun 2026 sebab kami ada bengkel perancangan tahunan. Jadi tengok apa tahun depan Ramadan bila jatuhnya sehari selepas hari raya tahun baru Cina tuan-tuan. Kalau tengok kepada jadual tu kepada kalender uh, tu Tahun baru Cina cuti 2 uh, hari kan dia, sat, uh, Yang cuti pertama tu Esok tu cuti kedua tu adalah Awal Ramadan Kalau ikut kepada kalender lah Jadi tuan-tuan Apa kewajipan kepada kawan tu tadi Yang tak kodok-kodok dalam keadaan dia mampu tu Dia tambah satu lagi kewajipan Iaitu fidyah Kalau tidak dia wajib kodok saja. Tapi oleh kerana dia lewat-lewatkan dalam keadaan dia mampu dah sampai kepada Ramadan seterusnya. Tahun depan Ramadan punya tu dah datang. Dia baru nak kodok. Maka dia datang bersamanya satu lagi kewajipan. Kewajipan kodok tu kekal. Kewajipan fidyah pula. Dia tambah baru tuan-tuan hadirin dah. Asalnya tak ada fidyah. Tapi adakah kodok tu dikira dua kali? Tak. Sekali tu je lah. Dia tak adalah kalau tuan-tuan tangguh 10 hari tuan-tuan tak puasa Masuk Ramadan tahun depan dia jadi 20 hari pula kena qada. Ai Kalau fidyah berganda tu yang tu dibahaskan dan berlaku khilaf para ulama. Tapi kita wajib qada yang kita tinggalkan pada tahun lepas tu. Hadirin dan hadirat cuma tambah satu lagi kewajipan iaitu fidyah. Ya. Yeah. Macam mana? Niat ganti puasa. Okey baik tuan-tuan. Satu saya selalu sebut dalam kuliah, niat ni tempatnya dalam hati. Yang kita tanya macam mana, macam mana tu lebih kepada lafaz niat. Dan lafaz niat ni sunat hadirin dah hajarat. Tuan-tuan tak -tuan -tuan, lafaz niat pun tidak memberi kesan kepada sahnya puasa selama mana niat tu ada dalam hati. Kita dah sebut dulu kalau tuan-tuan masih ingat perbahasan rukun puasa kan kita kata yang pertama adalah niat. Dan saya bezakan antara niat bagi puasa fardu iaitu puasa wajib dan niat bagi puasa sunat. Untuk puasa untuk puasa fardhu ni lebih-lebih lagi Ramadan ada tiga kewajipan dalam niat. Yang pertama wajib berniat pada waktu malam. Ini satu. iaitu antara maghrib ke subuh tempoh tu wajib berniat kalau kita nak berpuasa fardhu ni. Termasuk puasa fardhu ni adalah Ramadan, ganti, nazar, kafarah. Ah ini puasa wajib. Wajib berniat pada waktu malam. Yang kedua wajib berniat pada setiap hari. Yang ni untuk puasa Ramadan. Dalam mazhab syafi'i, wajib berniat pada tiap-tiap malam tuan-tuan. Maknanya malam pertama Ramadan, kedua, ketiga, tiap-tiap malam wajib niat. Dan yang ketiga, untuk puasa fardu, dia ada tambah satu lagi kewajipan dalam niat. Iaitu wajib ta'yin. Wajib ta'yin ni wajib kita spesifikkan dan kita tentukan. Ini puasa fardu apa? Jadi ini puasa fardu apa? Puasa Ramadan ke? Puasa qadak ke? Puasa nazar ke? Puasa kafarah ke? Yang ni tiga kewajipan niat Jadi kalau tuan-tuan ni Macam saya kata Lafaz niat ni adakah disyaratkan Satu, lafaz niat hukumnya sunat Kedua, lafaz niat ni adakah disyaratkan dalam bahasa Arab Tidak Tuan-tuan boleh dalam bahasa Melayu Jadi katalah sekarang ni Esok hari apa uh, apa tu hari Hari Rabu Saya pun tak ingat dah hari Esok tuan-tuan hadirin dan hadirat Hari Rabu Katalah ada yang nak kodok sekarang ni boleh tak kita niat? Wajib berniat pada waktu malam. Sekarang ni waktu malam ni masuk maghrib tadi. Jadi tuan-tuan sebut sahaja aku niat puasa qadok esok hari kerana Allah Ta'ala. Bila tuan-tuan kata sahaja aku berniat puasa qadok yang tu tuan-tuan ta'in. -tuan, ha, itu ta'in. Bila tuan-tuan sebut esok hari yang tu tabiit. Apa itu tabiit? Tabiit ni melakukan niat pada waktu malam. Bila kita sebut esok hari tu maknanya siang harilah. lah ha, bila kita sebut esok hari, siang harilah tu. Sebab ada orang tanya, Ustaz, kalau saya saya nak bau saya malam tu tak ada niat nak puasa Ramadan. Pukul 5 pagi saya berniat Ustaz dia kata. Dia kata eh bukan ke 5 pagi tu hari lima, contohnya 5 pagi 5 November. Bukan ke saya nak berpuasa pada 5 November? Ha, jadi maksudnya dia 5 pagi tu waktu malam. Jadi yang dia kata esok hari tu esok hari tu merujuk kepada siang hari. Ha, yang tu 5 5 November malam. Yang ni 5 November siang. Masih lagi esok hari. Jadi untuk puasa, untuk tuan-tuan uh, ganti, niat ganti ni macam tu lafaz ni. Kalau tuan-tuan nak dalam bahasa Arab, Nawaitu saum ghadin qad'an qadai ramadana lillahi ta'ala. Nawaitu saum ghadin an qadai ramadhan. Ataupun an qadai sawmi ramadana lillahi ta'ala. Tak adalah hadis sanati pula. Ayat tu hazihi sanati dalam bulan ramadhan je lah. Tapi macam macam kalau kalau tuan-tuan boleh ulang balik yang tadi itu sah boleh tak? Kalau mungkin tak boleh. Tapi kalau yang eh, Ustaz Fidah boleh lah dia ustaz. Ha, tapi bukan semua orang boleh bahasa Arab. Ha, jadi sebut yang bahasa Melayu tadi. Sahaja aku berniat puasa qada esok hari kerana Allah Taala. Yang tu lafaz niat wajib ni adalah hati. Wajib niat pada waktu malam, wajib niat pada setiap hari dan wajib ta'yin iaitu tentukan ini puasa wajib yang mana satu. Ha, ini ketiga kewajipan dalam puasa Puasa wajib Berbalik kepada isu kita ini tadi Yang ke seterusnya tuan-tuan hadirin dan hadirat. Maknanya orang yang tidak berpuasa Disebabkan apa-apa sebab Sama ada uzur atau sengaja Dia wajib kodok Kalau orang yang sengaja tak puasa Dia wajib kodok dengan kadar segera Masuk syawal tu dah wajib kodok lah Tapi kalau orang yang tidak berpuasa disebabkan dia ada keuzuran. Macam saya kata tadi, sakit. Maka, dia ada waktu yang luas. Selagi belum masuk tahun depan, dia boleh, uh, Ramadan tahun depan, selagi itu dia boleh untuk kodok puasa dia. Tapi, kalau dah masuk puasa Ramadan tahun depan dan dia tak kodok-kodok dalam keadaan dia mampu dalam tempoh setahun, maka dia wajib fidyah juga bersama dengan kodok. Seterusnya, tuan-tuan hadirin dan hajarat wasani. Saya minta maaf. Wasaniha. Yang kedua ma yalzam fihi alqada' dun alfidyah wa huwa yaksuru kamughma alayh dia hanya wajib qada' sahaja tetapi tak wajib fidyah berbuka yang terjemahan dia tuan-tuan tengok muka surat 52 tu berbuka yang mewajibkan qada' tetapi tidak mewajibkan fidyah bahagian ini banyak kamughma alayh contohnya orang yang pengsan hadirin dan hadirat dia wajib qada' Sebab kita dah ceritakan pengsan ni menyebabkan akalnya hilang yang ni membatalkan puasa. Yang ni membatalkan puasa. Maka dia wajib apa? Wajib kodok. Adakah dia kena fidyah? Tidak kena fidyah. Wasali suha yang ketiga. Ma yalzamu fihi al tu dunal kodok. Dia terbalik kepada daripada nombor dua tadi. Yang nombor dua tu dia wajib kodok tapi tak ada fidyah. Yang nombor tiga ni dia wajib fidyah tapi tak ada kodok. Yang nombor satu tadi wajib fidyah dan kodok. Ha, jadi tuan-tuan nampak dia nombor satu, dua, tiga tu. Yang nombor tiga ni wajib fidyah tapi tak wajib kodok. Siapa dia orang tu? Iaitu wahuwa syaykhun kabir. Satu orang tua yang dah begitu uzur. Apa terjemahannya? Orang yang terlalu tua lagi uzur. Maknanya dia tak boleh puasa dah. Kalau dia tak dia dah terlalu tua tuan-tuan. Macam katalah umur dia dah 70 lebih, dah 80. Tak larat dah. Untuk dia berpuasa. Boleh tak untuk dia tidak berpuasa? Boleh untuk dia tidak berpuasa. Dalam bulan Ramadhan. Selepas berlalunya Ramadhan, adakah wajib kodok ke atas dia? Tak wajib kodok. Sebab dia dah tak mampu dah. Tapi wajib tak fidyah ke atas dia? Wajib fidyah ke atas dia. Dengan harta dia. Dengan harta dia. Bukan harta anak dia pula. Tak pasal-pasal habis harta anak dia pula. Tak harta dia tuan-tuan. Kerana tanggungjawab tu, kewajipan tu kewajipan dia. Jadi wajib dia mengeluarkan fidyah mengikut bilangan hari yang dia tidak berpuasa tu. Katalah sebab dia 30 hari tak tak boleh puasa sebab memang uzur uzur orang tua orang tua sangat dah, dah lah tua uzur pula. Maka dia keluarkan setiap hari itu fidyah memberi makan kepada orang miskin dan kalau tuan-tuan tanya berkenaan dengan kadar fidyah ini mengikut kepada negeri masing-masing lah. Boleh jadi fidyah tak sama tuan-tuan mengikut kadar negeri di Malaysia ini. Macam kita di sini, tuan-tuan boleh rujuk kepada sama ada PPZ berkenaan dengan kadar fidyah tu. Pusat uh, Penghutang Zakat Mawid. Atau saya, saya rasa kalau tuan-tuan rujuk kepada bahagian agihan Zakat Mawid sendiri pun, tuan-tuan akan dapat jawapan dia, kadar fidyah semasa. Kadar fidyah semasa. Ya. Yeah. Baik, tuan-tuan hadirin dan hadirat. Dia kaedah kalau orang tua yang langsung tak ada pendapatan. Pendapatan ni satu isunya adalah pendapatan, tetapi aset. Ada tak aset contohnya? Sama ada aset tu kalau dia ada aset, kadang, -kadang pendapatan lain dengan aset, tuan-tuan. Pendapatan ni contohnya pencen dia ke, gaji dia ke atau duit duit ceramah dia ke. Mana kita tahu dia ceramah kan? Uh, jadi itu pendapatan dia lah. Tetapi kalau aset ni boleh tak kalau dia jual aset tu? Sebab dia nak membayar fidyah. Sebab fidyah ni apa hukum dia tuan-tuan? Wajib. Macam kita katakan tadi. Wajib. Hukumnya adalah wajib. Maka kalau ketika itu dia boleh menjualnya, maka hendaklah dia menjualnya. Dan daripada jualan tu dapat duit dan duit tu digunakan dalam apa, apa nama menunaikan kewajipan fidyah. Ataupun cara lain adalah, katalah dia orang tua tapi anak dia memang tunaikan tanggungjawab tiap-tiap bulan sedekah kat dia duit. Kan ada anak-anak macam tu, ayah tak ada pendapatan ke, mak tak ada pendapatan ke, walaupun ada pun tak kisahlah. Tapi dia sebagai anak dia sedekah, dia panggil sedekah. Anak tu tak bila tuan-tuan kita sedekah kepada ayah kita, duit tu jadi duit kita ke duit ayah kita? Duit ayah kita. Jadi kita sedekah kata, bah kata, ah ini sedekah 100, buat-buatlah bayar fidiah tuan-tuan. Boleh, tak ada masalah. Sebab tu dah jadi orang kita dah per, berlaku per, pemindahan milik Duit tu asalnya duit kita. Kita sedekah ke dia, bagi ke dia, dia boleh tak tunaikan fidyah dengan duit tu ya. Sebab itu bukan kewajipan sebenarnya bagi anak sebenarnya tuan-tuan. Hatta kalau macam bila kita kata macam hadis uh, Man mata uh, man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuh. Sesiapa yang mati dan dia ada tanggungjawab puasa, maka anak-anak dia berpuasa bagi pihak dia. Namun sekiranya anak-anak dia tak mampu berpuasa bagi pihak dia, anak-anak dia boleh menunaikan fidyah bagi pihak dia tetapi menggunakan duit dia. Hari itu disebut dalam kitab-kitab fiqah, menggunakan duit dia tu maknanya duit si mati itulah. Ibu bapa mereka yang tidak sempat untuk menggantikan puasa ni sekiranya dia wajib gantilah tuan-tuan. Kalau macam situasi orang tua yang uzur ni, dia tak wajib puasa. Jadi bila tak wajib puasa, maka dia tak wajib qada. Sebab dia uzur, dia sakit, yang wajib ke atas dia hanya satu kewajipan iaitu apa tuan-tuan fidyah saja. inilah maksud kita di sini. Wa huwa syaikhun kabir dan yang keempat. Wa tapi jangan salah faham syaikhun kabir ni bukan ulama besar, orang tua tuan-tuan. kita memang panggil syekh ni ulama kan. Itu wa huwa syaikhun kabir. Nanti ulama besar tak payah, tak payah ganti puasa pula, bukan. Ulama besar kalau dia sihat dia kena ganti puasa. Ni syaikhun kabir ni orang tua yang dah uzur. Ah itu terjemah. Syekh ni orang tua. Ha, tapi kita biasa guna syekh ni uh, untuk ulama lah. Tokoh-tokoh ulama. Dan yang keempat. uha la wala. Maknanya tak wajib kodok dalam masa yang sama tak wajib fidyah. Siapa dia tuan-tuan? Wahuwa al-majnun alladhi lam yata'adda bijunudi. Orang gila yang dia tidak sengaja. Orang gila yang gila tu berlaku dalam keadaan tak sengaja. Maknanya bukan gila yang disengajakan. Tiba-tiba diuji dengan jadi gila tuan-tuan. Itu hilang akal lah maksud dia. Maka dia tidak wajib menggantikan puasa dia. Dan dalam masa yang sama dia tidak wajib fidyah ke atas diri dia. Ha, memang tak ada kewajipan fidyah ke atas diri dia. Dan saya rasa saya nak habiskan kitab malam ni tuan-tuan boleh tak tuan-tuan? Ada Al alam sikit satu muka surat lagi 53 tu. Lagipun malam ni saya ada banyak masa lapang. Saya rasa saya boleh sambung sikit. Dah masuk waktu ke? 5 minit. Okey baik, saya sambung sikit.